Okey, kita boleh teruskan surah Fatir mulai daripada ayat 12. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yastawi. Okey, ada baru masuk ya. Surah Fatir ya, ayat 12. Okey, surah Fatir ayat 12 dijumpa dah. Wa ma yastawi dan tidak ia sama. Dan tidak ia sama. Al-Bahrani, dua lautan. Dan tidak ia sama Al-Bahrani, dua lautan. Haza ini asbun tawar, furatun hambar, hambar. Dalam braket segar. Sa'ihun, yang licin. Syarabuhu, meminumnya. Wahaza, dan ini milhun, masin, ujaj, pahit. Wamin, dan daripada kulin, masing-masing, ta'kuluna, kamu makan, lahman toriya, daging yang lembut. Watastakhrijuna, dan kamu berusaha mengeluarkan. Dan kamu berusaha mengeluarkan khilyatan, perhiasan. Talbasunaha, kamu memakai akannya. Kamu memakai akannya. Wataro, dan kau lihat, al-fulka, bahtera, fihi, padanya, mawahir, yang memecah. Mawahir, yang memecah. Braket membelah air. Lita bertahu, supaya kamu tuntut. Min fadlihi, daripada kurniaannya. Wala'allakum, dan mudah-mudahan kamu tashkurun,
kamu bersyukur. Masih mas mula. Wa ma yastawil bahrani, dan tidak ia sama. Al-bahrani, dua lautan. Haza asbun furatun, ini tawar hambar. Sa'ighun syarabahu, yang licin meminumnya. Wahaza, dan ini milhun ujaj. Milhun, masin, ujaj, pahit. Baik. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala, okey tak? Ada kejap ya. Ada suara tak? Ada Ustaz. Ada ya? Okey. Ada. Ada ya, okey. Baik ya, saya mat semula. Jadi Allah telah menjadikan ada dua lautan. Satu tawar hambar. Satu lagi masin pahit. Yang tawar hambar ini maknanya air tawar. Segar kita minum, senang nak menelannya. Cuba bayangkan kalau air masin, bukankah ia terasa pahit kita minum, dan kita tidak akan sanggup nak meminum air masin begitu banyak. Tetapi Allah telah menjadikan air tawar yang mana senang untuk diminum. Tapi ternyatalah bahawa memang betul-betul ada dua lautan yang wujud di muka bumi ini. Kat mana tempat itu? Tersebut bahawa memang wujud, dan benar-benar lautan besar, tetapi bertembung antara tawar dan masin, dan seolah-olah di tengah-tengah ada satu dinding. Air tawar tak bercampur dengan air masin tidak bercampur air tawar. Seolah-olah ada satu dinding. Ini wujud di muka bumi ini. Bukan kita katakan daratan dan lautan, tapi benar-benar bahrani. Benar-benar ada dua lautan yang airnya tawar dan airnya masin. Kuasa Allah Ta'ala. Tempatnya di mana? Ada video-video yang dah keluar. Diterangkan tentang lautan ini. Memang sesuatu keajaiban yang mana terbuktilah benarnya Al-Quran ini. Dulu turunnya Al-Quran ini mereka tak jumpa semasa turunnya Al-Quran. Mereka boleh membaca, mereka boleh mentafsirkan, tetapi mereka tidak dapat melihatnya sebenarnya di mana dia. Tapi sekarang ternyata memang ada rupanya. Lautan besar, tawar. Lautan besar juga, masin. Bertembung di antara duanya, tidak bercampur. Air itu tidak bercampur. Inilah nak menunjukkan kekuasaan Allah Ta'ala. Selain daripada itu, nikmat yang Allah tunjukkan, wa min kullin, dan daripada masing-masing, takuluna, kamu makan lahman torian, daging yang lembut. Biasanya kalau daging daratan atau binatang-binatang daratan, kebanyakannya banyak yang liat. Apalagi kalau binatang itu dah tua, dagingnya liat dan susah kita nak kunyah. Tapi Allah jadikan ikan, dagingnya lembut, senang dikunyah, senang ditelan, senang dimakan. Allah telah jadikan daging yang lembut, iaitu ikan-ikan di lautan.
Wa tastahrijuna khilyatan talbasuna, dan kamu berusaha mengeluarkan perhiasan akan perhiasan kamu pakai akannya. Dalam lautan juga rupanya ada perhiasan yang boleh dipakai. Contohnya lok-lok, mutiara, ya, marjan, lok-lok marjan, mutiara, permata. Ada dalam lautan. Ya. Jadi cukup indah. Ia dijadikan sebagai perhiasan-perhiasan. Tapi kalau sekarang ni kita tafsirkan lagi, ya, minyak, ya, minyak keluar daripada tengah lautan. Kita fikir minyak itu keluar di daratan saja. Rupanya, ya, minyak, ya, yang kita guna ni banyak disedut daripada tengah lautan. Ia kan satu keajaiban. Jadi bukankah itu perhiasan kelihatan? Kalau tak ada minyak, ia tak terhias kereta kita, tak jalan kereta kita. Ya. Dan banyak jentera tak jalan. Ya. Jadi ya, itu perhiasan yang hari-hari orang perlukan. Kalau perhiasan mutiara, lok-lok atau marjan, ya, itu ya sekali-sekali dipakai. Ya, tapi kalau ya perhiasan yang disebut sebagai ya, minyak ini, keperluannya hari-hari orang perlukan. Adakah kita tak terfikir ya, hal ini? Ya. Wa tarul fulkah, dan di antara nikmat-nikmat yang Allah tunjukkan lagi, dan kau lihat bahtera fihi padanya, pada lautan tadi, mawahir, ya, beberapa yang membelah, ya, membelah air, ya, maknanya bila datang ya bahtera, apa terjadi? Akan terbelah air tadi. Maka datanglah ia berupa ombak menghala ke tepian. Litabtahu min fadli, supaya kamu tuntut daripada kurniaannya. Kapal-kapal yang membawa barang dagangan, ya, membawa untuk diekspor dan juga untuk diimport. Jadi ya, hal ini semuanya menjadi apa? Menjadi keuntungan kepada manusia. Ya, tak ada semua barang boleh dibawa melalui udara, kapal terbang ataupun daratan. Tapi ya, Allah jadikan lautan yang terbentang luas boleh membawa barang dagangan sampai menggunung tingginya. Ya, kalau kita berada di pelabuhan-pelabuhan, kita akan lihat bahawa kapal-kapal dagang, Masya Allah, ya, besar-besar seumpama ya, padang bola. Ya, dan kita terasa, ya Allah, kerdilnya kita. Ya. Mereka membuat kapal begitu besar. Kita dah jadi kerdil. Kecil kita. Ya. Semua ini tujuannya wala'allakum tashkurun. Dan mudah-mudahan kamu bersyukur dengan kurniaan yang Allah telah berikan kepada manusia ini. Baik, sama lagi ya. Seterusnya ayat 13. Yuliju, ia masukkan. Al-lail akan malam. Bin nahar pada siang. Wa yuliju, dan ia masukkan. An-nahar akan siang. Bil-lail pada malam. Wa sakhara, dan telah menundukkan ia. Asyamsa akan matahari. Wal qamar, dan bulan. Kullun, masing-masing. Yajri, ia
beredar li ajalin kepada tempoh musamma yang ditentukan. Zalikum yang demikian itu Allahu ialah Allah. Rabbukum Tuhan kamu. Lahu kepunyaannya al-mulku kerajaan. Walladzina dan segala yang tad'una kamu seru min dunihi daripada selainnya la yamlikuna tidak mereka memiliki min daripada kitmir kulit ari. Kulit ari. Ya. Baik, saya masuk mula. Kepada yang mengakui keesaan, kebesaran Allah Ta'ala, ya. Hal macam ini ataupun ayat-ayat yang sebegini ya jadi petunjuk buatnya. Tapi kepada yang tidak mengakui keesaan dan kebesaran Allah, ya, mereka dibawa kepada ayat ini untuk mereka gunakan akal fikiran supaya mereka memikirkan tentang kejadian alam ini. Contoh yang ditunjukkan dalam ayat ini. Yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil lail. Ia masukkan akan malam pada siang dan ia masukkan siang pada malam. Ciptaan malam dan siang sesuatu yang ia mengagumkan kita. Allah ciptakan siang, datang siang. Ya, secara beransur-ansur datangnya. Dan perlahan ya akan tenggelam matahari dan datang pula malam. Cuba kita pada waktu malam kita buka lampu terang, kita tutup lampu gelap. Seandainya kejadian malam macam tu, sudah tentulah kita ahli bumi akan kebingungan, akan kesukaran. Tiba-tiba gelap gulita. Apa persediaan kita nak buat? Ya, bila terang, tiba-tiba terang. Ya. Jadi, ya, semuanya ini tidak terjadi. Allah jadikan cukup, ya, maha latif, maha lembut, maha seni. Ya, bila nak malam, ya, nampak matahari nak terbenam, ada lagi cahaya-cahaya yang nak menunjukkan malam. Maka ahli bumi pun bersedialah untuk menghidupkan api, ya, untuk menyalakan api, untuk persediaan waktu malam. Ya, begitu juga datangnya siang. Tidak tiba-tiba terus terang, tapi dengan perlahan-perlahan, ya, ia terang. Sinaran tadi menyinari bumi dengan perlahan. Di sinilah ciptaan yang agung. Ini kepada mereka yang mau memikirkan, ya, betapa seninya ciptaan Allah Ta'ala. Kemudian suruh perhatikan lagi wasyamsa wal qamar, dan matahari dan bulan. Kullun yajri li ajali musamma. Masing-masing ia beredar kepada tempo yang ditentukan.
Sekarang ni dia berjalan. Bulan dan matahari, bulan tidak akan jumpa matahari, matahari tak akan jumpa bulan. Ya, ataupun bulan tak mendahului matahari, matahari tak mendahului bulan. Peredarannya cukup diatur begitu seni, begitu baik. Ya. Matahari datang dengan sinaran yang menerangi kegelapan dunia. Dan tak perlu kita kadang menyiapkan lampu-lampu. Berjalan, nak masuk ke ladang dan sebagainya cukup mudah. Tapi bulan Allah jadikan pada waktu malam tidak seterang matahari. Jadi itulah keindahan malam. Kalau seandainya bulan pun terang macam mana matahari, kita tak terasa suasana malam. Jadi dia akan beredar sehingga tempoh yang ditentukan, maka dia akan mengikut atau patuh kepada perintah Tuhan. Kalau ditakdirkan jatuh, jatuhlah. Kalau ditakdirkan dia berpatah balik, maka dia akan berpatah balik. Tapi hakikatnya sebagaimana hadis Nabi mengatakan, tanda hari kiamat itu bila matahari terbit daripada barat. Sekarang dia terbit daripada timur. Dia akan datang terbit pula daripada barat menghala ke timur. Sudah. Kalau datang hari itu, dah tertutup pintu taubat. Zalikumullah Rabbukum. Yang demikian itu ialah Allah Tuhan kamu yang mengatur. Lahul mulku. Kepunyaannya kerajaan. Dialah yang memiliki kerajaan langit dan bumi. Wallazina tad'una min dunihi, dan segala yang kamu seru daripada selainnya, segala yang di mana kamu menyeru, menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Ma yamlikuna min kitmir. Tiada mereka memiliki daripada kitmir, kulit ari. Tahu tak kulit ari? Kulit daripada buah-buahan. Yang senang kalau kita bila kupas bawang, kat bawang tu bila kita kupas ada satu kulit nipis, halus, itu namanya kulit ari. Allah katakan, yang kamu seru selain Allah Ta'ala, berupa berhala-berhala, tak dapat pun nak menciptakan walaupun senipis kulit ari. Kenapa itu yang kamu puja, yang kamu minta, yang kamu jadikan perlindungan? Sedangkan dia sendiri pun tak memiliki walaupun senipis kulit ari daripada buah-buahan. Jadi, bayangkanlah. Allah yang menciptakan langit dan bumi tak disembah. Disembah selain Allah Ta'ala. Patut ke macam tu? Baik, sambung lagi ayat yang ke-14. In jika tada'uhum, kamu seru akan mereka. Dan jika kamu seru akan mereka, la yasma'u, tidak mereka mendengar. Doa'akum, akan seruan kamu. Walau dan jikalau sami'u, telah mendengar mereka, tiada istajabu, telah memperkenankan mereka, lakum bagi kamu. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, yakfuruna, mereka ingkari, bisyirkihim, dengan persekutuan mereka. Persekutuan kamu.
ya, bisyirkikum, dengan persekutuan kamu. Wala dan tidak, yunabbiuka, ia menghabarkan akan engkau, mislu, seumpama, khabir, yang maha mengetahui perhabaran. Baik, saya masuk mula. In tada'uhum, jika kamu seru akan mereka. Ya, di sini ya Allah Ta'ala nak memberitahu supaya manusia ni gunakan otak, akal yang diberikan Allah Ta'ala. Ya. Berhala-berhala tu maksudnya. Jika kamu seru akan mereka, mereka itu berhala-berhala. La yasma'u doa aku, tidak mereka mendengar akan seruan kamu. Kamu berdoalah kepada berhala-berhala tu. Berhala tu buat bodoh macam tu. Ya, dia tak akan mendengar ya panggilan kamu atau seruan kamu. Walau sami'u, dan jikalau telah mendengar mereka, mastajabu lakum, tiada telah memperkenankan mereka bagi kamu. Kalau mereka boleh mendengar, mereka juga tidak dapat memperkenankan apa permintaan kamu. Ya. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, yakfuruna, mereka engkari, bisyirkikum, dengan persekutuan kamu. Maksudnya, sekutu-sekutu itu mengengkari, ya, mengengkari kamu. Ya. Contohnya bisa kata sekutu-sekutu itu berupa malaikat, sekutu-sekutu itu berupa nabi ataupun wali. Ya. Kan orang ya di antara mereka kan mereka menyeru. Ya, nabi kadang menyeru, wali, ya. Jadi besok pada hari kiamat, yang diseru ini dia akan mengengkari kamu. Kenapa kamu menyembah aku? Kenapa kamu tak menyembah Allah? Malaikat-malaikat pun akan menjawab macam tu. Kenapa engkau sembah aku? Kenapa tak sembah Allah? Ya. Itu dikatakan mereka juga mengengkari persekutuan kamu. Wala yunabbiuka mislu khabir, dan tidak ia menghabarkan akan engkau seumpama yang maha mengetahui perhabaran. Mana sekutu-sekutu yang kamu seru itu, mereka tak mengetahui segala berita atau perhabaran. Ya, tak seumpama Allah Ta'ala. Khabir yang akhir tu, itu sifat Allah. Ya. Mana berhala-berhala itu tidak mengetahui segala berita atau perkhabaran, seumpama Allah yang maha mengetahui perkhabaran. Memang silaplah, silap besar. Ya, kepada mereka yang bertuhankan selain Allah Ta'ala. Ya, rugi ya kehidupan dia di akhirat nanti. Baik, sama lagi ayat 15. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Antum kamu, fuqara'u, orang-orang yang fakir. Dalam bracket sangat berharap. Ilallah, kepada Allah. Wallah, dan Allah. Wal ghani, dia maha kaya. Al-Hamid, lagi maha terpuji.
Saya masuk mula. Ya ayuhan nas, wahai manusia, antumul fuqara'u ilallah. Kamu orang-orang yang fakir kepada Allah. Orang-orang fakir ni orang-orang yang sangat mengharapkan Allah. Ya. Jadi diberitahu kepada manusia, kamu adalah makhluk yang sentiasa mengharapkan daripada Allah. Contohnya, kalau tak hujan, ya selama 6 bulan tak hujan, ahli bumi mengharapkan siapa? Sudah tentu mengharapkan Allah turunkan hujan. Ya. Dan ya lain-lain pengharapan, sentiasa mengharapkan Allah. Tapi orang Yahudi boleh cakap besar. Ya. Allah fakir, nahnu agniya. Allah tu fakir, kamilah yang kaya. Itu ada tercatat dalam Quran. Ya. Kata-kata orang Yahudi itu dicatat dalam Quran. Yang mereka mengatakan kami, ya Allah itu fakir, sedangkan kami orang-orang kaya. Ya, dia punya cakap. Ya. Allah akan balas apa yang mereka katakan. Baik. Kita kena yakin. Sama ada kita mentauhidkan Allah, menjadi orang Muslim, mukmin, atau orang yang tidak mentauhidkan Allah, ya, kafir, ya, zalim, musyrik. Semuanya adalah mengharapkan Allah, mengharapkan kepada Allah. Wallahu al-ghani, dan Allah dia maha kaya. Sebab itu langit dan bumi kepunyaannya, dia maha kaya. Al-Hamid, lagi maha terpuji. Teringat kepada orang yang benar-benar dia diberikan kekayaan oleh Allah Ta'ala, tapi dia ni kufur dia kepada Allah. Ketika dia sakit, dia boleh membeli doktor, dia boleh membeli hospital, ya, dengan kekayaannya. Tapi ya sakitnya juga tidak kunjung padam, tak baik-baik. Ya. Dengan kekayaan tadi dia nak memberikan kesehatan, ya, tak terbeli. Walaupun doktor dia boleh beli, walaupun hospital dia boleh beli, tapi tidak dapat menyelamatkan dia. Akhirnya kembali kepada Allah jua. Ya. Di situ dah cukup dah. Siapa yang maha kaya? Allah maha kaya. Ya. Memang patutlah Allah kita puji. Alhamdulillah. Baik, sama lagi ya. In, jika. Yasha, ia kendaki. Yuzhibkum, ia hilangkan akan kamu. Wayati, dan ia datang, dan ia datangkan. Bi kholqin, dengan makhluk jadid yang baru. Wa ma zalika, dan tiada itu, alallahi, atas Allah, bi aziz, yang payah, bracket sulit. Baik, sama semula. In yasha yuzhibkum, jika ia kendaki, ia hilangkan akan kamu. Wayati bi khalqin jadid, dan ia datangkan dengan makhluk yang baru. Kan Allah berkuasa. Kalau Allah mau, Allah lenyapkan kita semua, ya, dan Allah ganti makhluk yang baru. Ya, Allah berkuasa berbuat demikian. Kalau semua kufur di muka bumi ini, ya, tidak bersyukur kepada yang Maha Pencipta, Allah boleh hapuskan semua, dan Allah ganti dengan makhluk yang lain. Wa ma zalika 'ala Allahi bi'aziz,
dan tiada itu atas Allah yang payah atau yang sulit. Maksudnya, itu tidak sulit bagi Allah. Itu maksudnya. Baik, sambung lagi ya. Ayat yang ke-18. Wala taziru. Dan tidak ia memikul beban. Dan tidak ia memikul beban. Waziratun. Oleh yang memikul beban. Wizra ukhra. Bebanan orang lain. Wizra bebanan ukhra orang lain. Wa in dan jika tada'u engkau seru muskolatun orang yang berat. Dalam braket bebanan. Ila himliha. Kepada memikulnya. La yuhmal. Tidak ia dipikul. Minhu daripadanya. Syai'un akan sesuatu. Walau dan jikalau kana adalah ia za kurba, za yang mempunyai kurba kerabat. Dalam braket keluarga yang hampir. Innama sesungguhnya tidak lain. Tunziru engkau beri ancam. Allazina orang-orang yang yahsyauna mereka takut. Rabbahum akan Tuhan mereka. Bil ghaib di waktu ghaib. Wa aqamu dan telah mendirikan mereka. As-salata akan solat. Waman dan barang siapa tazakka telah mensucikan ia. Fa innama maka sesungguhnya tidak lain. Yatazakka ia mensucikan. Linafsihi bagi dirinya. Wa ilallah dan kepada Allah. Al-Masir tempat kembali. Saya masuk mula ya. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan tidak ia memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Yang dikatakan beban ni, orang memikul beban ni mana dosa.
mana seorang itu tidak akan memikul dosa orang lain. Macam ya, orang-orang menjanjikan, tak apa, ya, kalau saya salah, saya tanggung dosa kau. Ya, ikutlah aku. Ya, kalau salah, aku tanggung dosa kau. Ya, kalau salah, saya tanggung dosa kau. Jadi orang-orang yang menjanjikan demikian, kita jangan percaya. Sebab ya, kita diberi akal, fikiran. Ya. Kita tidak akan dapat, mereka tidak akan dapat memikul dosa kita. Apalagi kita nak mikul dosa mereka. Wa in tad'u musqalatun ila himliha. Dan jika engkau seru yang berat, yakni bebanan, ila himliha kepada memikulnya, la yuhmal minhu syai'un. Tidak ia dipikul daripadanya sesuatu, akan sesuatu. Ya, seandainya kita suruh memikul, pikul ni mana dosa. Dia suruh kita pikul dosa orang yang banyak dosa. Kita sendiri pun tak terpikul dosanya. Walau kana za qurbah. Dan jikalau adalah ia yang mempunyai kerabat. Walaupun kerabat keluarga yang hampir. Kalau dia bersalah, didapati dia bersalah. Dan ya, seandainya ditakdirkan dihukum gantung. Kita boleh ganti ke? Ya, wahai Tuan Hakim, ya boleh tak saya ganti adik saya ni? Ya, ke tali gantung. Tak boleh. Ya. Yang salah tetap dia memikul kesalahannya. Kita tak dapat nak ganti dia. Innama tunzirul ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Sesungguhnya tidak lain engkau beri ancam akan orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka di waktu gaib. Di waktu gaib ni maksud waktu sendirian. Biasanya kalau orang nak buat jahat, ada orang, dia takut. Kalau tak ada orang, dia berani buat jahat. Ya, itulah yang dimaksudkan gaib. Ketika dia gaib kesendirian, dia takut Allah. Ya, ana akhafullah. Aku takutkan Allah. Ya, ketika dia bersendirian, dia pun takutkan Allah. Bukan ketika ada orang saja dia takutkan Allah. Itulah ya, orang yang boleh menerima ya, ajakan Nabi SAW. Wa aqamus solah, dan telah mendirikan mereka akan solat. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi, dan barang siapa telah mensucikan ia, maka sungguh tidak lain ia mensucikan bagi dirinya. Ya. Orang yang mensucikan dirinya daripada syirik, tidak lain melainkan dia telah mensucikan untuk diri dia. Ya. Wa ilallahil masir, dan kepada Allah tempat kembali. Jadi ingat bahawa kembali kepada Allah dengan iman, tidak mempersekutukan Allah, dengan amal soleh yang diredai oleh Allah dan Rasulnya. Itulah kembali yang mutmainnah, yang akan mendapat perkembalian yang mutmainnah, iaitu yang tenteram atau jiwa yang tenteram. Ya. Okey, sampai situ dulu untuk Al-Quran. Kita sambung dengan pelajaran hadis. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita sambung dengan pelajaran hadis. Hadis pula. Pelajaran apa tadi? Sorof ya. Kejap saya nak buka suara. Sorof sampai bilangan berapa itu? Cuba semak sorof. 30 berapa itu? 34 Ustaz. 34 ya. Tafa'ala ya tafa'alu tala'aba ya. 35 Ustaz. 35? 35 ifta'ala. Okey, 35. 35. Okey, 35 ya. Yang 34 dah katanya 35. 35 ifta'ala, alif fatha ain lam, 5 huruf ya. Ifta'ala, yafta'ilu, ifti'alan, ifta'ila, tafta'il, mufta'ilun, mufta'alun. Ya, tamrin yang diberi alif ain ta zai lam.
Bunyinya apa? Iktazala. Baik, cuba buat madi. Sebut madi. Madi. Ya. Iktazala. Iktazala. Panzai ni Ya cuba buka. tazila. Ya Panzai ni tazilu. buka mic. Tak ada suara. Iktazala. Mudhari'nya? Ya tazilu. Ya tazilu. Masdarnya? Ya tazilu. Iktizalan. Iktizalan. Ada tanwin. Iktizalan. Amar? Iktazil. Iktazil. Nahi? Iktazilu. La ta'tazil. La ta'tazil. Isim fa'il? Mu'tazilun. Mu'tazilun. Isim maf'ul? Mu'tazalun. Mu'tazalun. Tazalun. Makna berpisah. Nombor 2, alif ain tabara. Iktabara. Makna mengambil pelajaran. Baik, sebut. Iktabara sebut. Ya tabiru. Tabaru. Mudhari'. Ya Tabiru. Ya tabiru. tabiru. Masdar dia. Iktibarun. Iktibaron. Amar. Iktabir. Iktabir. Nahi. La ta'tabir. La ta'tabir. Isim fa'il. Mu'tabirun. Mu'tabirun. Isim maf'ul. Mu'tabarun. Mu'tabarun. Ya. Okey. Nombor 3, alif jim ta mim ain, makna berkumpul. Cuba sebut madi. Ijtama'a. Mudhari'. Yajtami'u. Yajtami'u. Masdar dia. Ijtama'an. Bukan ta. Ijtima'an. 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 Amar. Ijtami'. Ijtami'. Nahi. La tajtami'. La tajtami'. Isim fa'il. Mujtami'un. Isim maf'ul. Mujtama'un. Okey, nombor 4. Iktasaba. Alif kaf ta sin ba. Iktasaba. Iktasaba. Mana usahakan. Mudhari'. Yaktasibu. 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 Masdar dia. Iktisaban. Iktisaban. Amar. Iktasib. Iktasib. Nahi. La taktasib. La taktasib. Isim fa'il. Muktasibun. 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 Isim maf'ul. Muktasabun. Muktasabun. Ya. Okey. Cuba letak makna mengikut wazan. Nombor 3. Berkumpul. Kalau madi? Dia berkumpul. Telah berkumpul. Telah berkumpul. Ya. Kalau mudhari'? Ia berkumpul. Ia berkumpul. Kalau masdar? Perkumpulan. Berkumpulan. Berkumpulan ke perkumpulan? Perkumpulan. Perkumpulan. Berkumpulan. Per. PER. Perkumpulan. Kalau amar? Berkumpullah engkau. Berkumpullah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau berkumpul. Jangan engkau berkumpul. Isim fa'il? Yang berkumpul. Yang berkumpul. Isim maf'ul. Yang dikumpulkan. Yang dikumpulkan. Yang dikumpulkan. Okey. Untuk akan datang, tamrin yang ke-36 pula. Ya, wazan dia alif fa, alif nun fa ain dan in fa'ala. Ya, wazan yang dibagi in fa'ala. Contoh latihan in kolaba. Alif nun qaf lam ba in kolaba, mana berbalik. Ya.
Kan kita ada sebut ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub. Tu muqallib. Muqallib tu daripada apa? Jadi sinilah Oh, inqalaba ni, ya. inqalaba. Okey, kita sampai situ dulu. InsyaAllah kita akan sambung. Alhamdulillah yang hadir hari ini. Mudah-mudahan Allah memberi keberkatan pada kuliah kita insyaAllah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Alhamdulillah hari ini ada